handphone ni boleh guna actually dalam kapal. It says that ada certain timing kita bukan kata larang lah, kita permitkan penggunaan tu, sebab itu semua untuk keselamatan kita bersama, bukan dia seorang, kita semua. Kalau dia seorang yang degil, dia seorang yang die-die tak apa ni, tapi kalau dia seorang tapi semua kena, tapi itu bermasalah. Yes. So handphone switch off. Take off dengan landing. Take off tu maksudnya berlepas, landing tu maksudnya mendarat. Kalau tak tahulah, tu kena matikan. Matikan tu maksudnya off terus. Bukannya flight mode, off terus. So flight mode tu kita guna bila kapal dah terbang. Belah kau nak tengok-tengok sikit gambar-gambar yang dekat airport ke apa kan, nak pilih-pilih edit-edit ke, okey. So waktu landing kena off balik, and then lepas landing tu barulah on balik. So yang bawa baby, okay, make sure kalau mother atau mak ataupun bapa yang travel seorang-seorang dengan baby, make sure minimize your barang, luggage ke, bag ke. Kalau boleh letak benda yang penting je dalam bag tu, satu bag ke, sebab kita bawa anak dan dengan bag lagi, you can't expect everyone akan tolong you. Sebab cabin crew kadang tengah on ground, lagi-lagi tengah boarding, kita orang busy. Sebab kadang-kadang passenger block kita orang apa semua. And then kesian. And then kalau dia kata board first, maksudnya pergi dulu, korang kena pergi dulu. Sebab biasanya semua airline dia akan prioritaskan mother with infant, family with infant, family with kids untuk masuk kapal dulu. So bila kita masuk kapal dulu tu, cepat-cepat prepare anak kita, bagi seat elok-elok, duduk elok supaya senang untuk passenger lain masuk. Jadi waktu pun cepat. Pilihan makanan is very limited. Kapal tak, dalam kapal kita tak provide macam kalau ada 200 passenger, 200 penumpang, 200 ayam, 200 lembu, ada daging lembu. So kita buatkan half-half. Sebab kapal pun tak adalah besar mana sebenarnya nak provide, nak simpan everything. So bila cabin crew cakap tinggal yang itu, maksudnya tinggal yang itu. Kita tak suruh makanan apa-apa ke, kita tak ada suruh-suruh apa-apalah. Kita akan try provide everything yang kita ada dalam kapal. Kalau benda tu memang tak ada, memang tak ada lah. Boleh makan, tak boleh makan selain daripada ayam? Okey, kalau ada penumpang yang macam allergic, dia boleh email untuk macam kalau dia ada agent ke, macam dia book tiket through agency atau through agent, boleh terus inform, and then diorang akan inform ataupun email dekat airline sendirilah. Berkenaan macam passenger ni allergic seafood, selalu makan seafood, bagi tahulah dia boleh makan apa. Basically airline boleh arrangekan untuk pemilihan makanan yang bersesuaian. Tapi the latest one would be 24 hours before departure time. Baru itu pun susah juga, macam mungkin boleh provide, mungkin tak boleh provide juga. So, ada serta-serta kekangan tu kan, kita tak tahu kadang-kadang kapal tu tukar-tukar timing ke apa ke, kita tak tahu juga. So basically buatlah email awal-awal, bagi tahu airline awal-awal, buat reservation awal-awal tentang makanan yang korang perlukan. Macam contohnya kalau macam kanak-kanak, kita tak provide makanan kanak-kanak tu untuk semua kanak-kanak. Basically makanan kanak-kanak tu memang dia request awal-awal. Baru kita akan bagi pada kanak-kanak. Kalau tak, kita akan bagi makanan macam passenger biasalah. Yang pedas tu pedas lah anak dia akan makan. Macam tu. Bagasi. So bagasi kalau masuk dalam kapal, yang kita tahu kita boleh bawa satu trolley bag, which is tak lebih 7 kilo. 7 kilogram. Satu bag. And then so, ada satu lagi. Ada satu lagi macam handbag lah kot. Okay. Handbag apa, laptop. Laptop bag macam tu. So kalau kita tahu laptop bag tu macam kecil je actually, tapi bila tak tahu pula kalau sekarang ni laptop bag jadi macam besar, sama size macam trolley bag tu, I don't know. Sebab sekarang ni mungkin setiap passenger kena fikir dalam kapal tu ada maximum capacity untuk tempat penyimpanan bag. Kita tak boleh nak load semua, everything semua tu. Satu lagi, kenapa kita tak bagi lebih 7 kilo? Maksudnya 7 kilo tu adalah limit yang korang boleh angkat sendiri untuk letak bag tu ke atas. Satu lagi, compartment tu pula ada maximum capacity. Maksudnya satu bag yang 7 kilo, satu bag 7 kilo, maksudnya itulah. Kalau tak, nanti lagi bahaya. So, bawa bag ikut requirement, sebab kalau tak nanti kesian kan ada passenger yang bawa bag lagi tapi tak ada tempat nak simpan. Lagi-lagi family yang ada anak, kalau boleh sekali lagi bawa bag yang diperlukan saja. Sebab kalau bawa barang banyak nanti kesian, nak handle anak, nak handle barang. Menyusahkan lah. Kadang anak sampai 3 dia seorang nak handle kan. Kesian kan. Kita pun ada rasa kesian, tapi kita tak boleh lah all the time nak
keep eye on the family. Kalau boleh seboleh-bolehnya cuba elakkan minimize daripada travel seorang dengan anak-anak. Yes. Ada lelaki ke, ada partner lah. Ataupun bawa lah adik ke siapa yang free. Yes, sebab at least seorang boleh handle barang, seorang boleh handle anak. Lagi? So toilet. Alamak. Toilet. Toilet ni macam kita guna dia daripada kecil actually, tanpa ada sebarang manual sebenarnya. Yes. So benda ni adalah general knowledge. Pandai guna, pandai flush, pandai bersihkan balik sikit-sikit ke apa semua kan. Macam jangan buang benda yang besar-besar macam pampers anak. It's not supposed to be inside the toilet bowl. Kena buang dalam toilet, dalam bin. Ada pintu tong sampah tu ada kat tepi tu. Tak pun tengok, ada mesti ada kat situ. So ada itulah. Basic kan ni? Sangatlah. Tapi ada juga yang ada juga buat. Lepas tu make sure lantai dekat dalam toilet tu tak boleh basah. Bukan kita tak bagi macam ambil wuduk apa so tu boleh, tapi make sure kalau lepas tu kalau nampak basah tolong bersihkan sikit-sikit sebab you sendiri boleh jatuh dalam toilet tu. Kita tak tahu bila masa ada turbulence ke apa ke, tiba-tiba you terhentak dia, you tak boleh stable, you jatuh on the floor. So benda-benda macam tu is sebenarnya adalah safety wise. So untuk kepentingan diri korang sendiri juga. Takkan dah benda dah jadi baru korang nak realize benda tu penting. Pakai yang sesuai, ini masalah juga ni. Sebab sekarang ni ada hashtag OOT, apa, airport OOTD. So masalah juga tu. Bukan kita kata pakaian sesuai ni kita nak mengajar untuk individu tu berpakaian ke tak. Cuma dalam kapal is quite sejuk actually. Dalam kapal tu memang sejuk. So selimut kadang-kadang ada destination yang kita provide. Ada destination yang pendek-pendek kita tak provide. Tapi kapal sejuk. So kalau sejam tu dengan rasa sejuk tu memang rasa sejuk lah. Jadi pakai pakaian yang sesuai. Maksudnya kalau rasa tak tahan sejuk, bawa lah sweater. Pakailah seluar panjang. Dan ada bawa bag satu tu kan. Yes. Itu tak faham tu. Apa yang korang bawa dalam bag tu lah macam. Taklah, kita just tanya je. Letaklah sweater. Letaklah sweater satu kan. Korang berpeluh sekejap. Lep sekejap. Lep bag tu. Actually kadang pula 45 minit cakap tak apalah aku pakai singlet je lah. Pakai singlet, pakai seluar pendek apa semua kan. Lepas 10 minit, excuse me, ada selimut tak? Orang sebab selalu tak ada lah kalau 45 minit. Kalau kapal, kalau flight tu sekejap-sekejap kita tak provide banyak. Kita mungkin provide dalam 10 apa-apa, ada certain amount lah. Untuk baby. So, kita akan prioritaskan untuk baby. Lagi satu untuk kanak-kanak ataupun untuk orang tua yang betul-betul tua lah. Lagi ada apa nak tambah? Just be prepared lah for the flight. And then jangan expect dalam flight tu ada orang yang akan feed kita. Be independent. Macam mana korang nak travel yang korang kat luar tu seorang-seorang, apa sendiri-sendiri, macam tu kat dalam kapal. Kalau nak anything, buat baiklah dengan cabin crew. Contoh buat baik dengan cabin crew, cerita sikit. Just be okay, macam mana kita nak orang layan kita, macam tu lah kita layan orang. Hormat tu bukan kita nak hormat yang macam korang kena sembah ratu, cabin crew nak air, tak adalah, bukan macam tu. Just macam a friends, macam family yang kita macam respect each other, macam tu je. Yes, lagi boleh Gally tu selalu kata boleh dia ketuk nak minta barang, tak kisah kan. Daripada you tekan tentang apa, tung-tung-tung sebab kan. Kalau you boleh keluar pergi Gally, pergi Gally lah. Sebab ada certain airline yang butang tu memang boleh nak panggil, tapi dia macam more tu dia akan prioritaskan untuk emergency situation. Maksudnya benda-benda lain ada dan that macam susu anak ke apa ke, pergi kat Gally. Kat Gally ambil air panas. Okay.